Okay, so malam ni kita nak buat WhatsApp for business dengan Kak Mas. So bismillahirrahmanirrahim. So apa nama, memang kalau tengok Kak Mas punya tajuk tu, okay, kita memang selalu kita pergi kelas Facebook ads, belajar buat ads semua-semua. Tapi kita jarang pergi kelas WhatsApp. Maknanya kita tak gunakan, kita tak fully utilize WhatsApp tu macam mana. Padahal apa nama, yang iklan daripada FB ads semua tu belajar kos berbayar, lepas tu dah join kelas berbayar, lepas tu balik daripada kelas tu yang ada modal boleh run teruslah, yang tak ada modal still akan guna WhatsApp. Maknanya hanya 10 to 20% saja yang akan guna, yang akan run terus dia punya apa yang dia belajar dekat kelas FB ads. So hari ni Kak Mas nak recap balik, Kak Mas nak terangkan balik apa nama, kelebihan WhatsApp yang mungkin kita lupa. Kak Mas sendiri pun kadang-kadang macam benda ni sebenarnya boleh buat, tapi macam tak guna pun sebenarnya. Macam tu. So next, so okey, Kak Mas cerita pasal Kak Mas dululah sambil-sambil tu. So yang tak kenal lagi, saya Mastura, umur 38 tahun. Okey, saya belajar dekat UUM multimedia. Lepas tu join Kuku 2017. Okey, sebelum ni Kak Mas ada kedai baby. Sebelum kedai baby, Kak Mas EZ apa nama? Kerja bank lah, Kak Mas kerja bank, Maybank. Selepas tu itu sajalah. Next. Okay, next. Kak Mas punya BK dekat Pantai Timur Bukit Bunga, Kelantan. Okay, next. Nah, itulah setahun jadi agent, jadi NE, lepas Kak Mas jadi NM. So WhatsApp business. Okay, next. Okay. So kita selalu kita beriklan dekat standard lah. Sekarang ni kita akan beriklan dekat FB, IG, TikTok. Tetapi lokasi yang paling best untuk close deal adalah WhatsApp. Sebabnya kita akan akhiri kita punya apa nama, copywriting tu dekat WhatsApp. So sebabnya macam tak best, macam pandangan Kak Mas lah. Okay, sebagai contoh kita beriklan dekat Facebook, lepas tu customer pun PM kita. Macam nak bercerita dekat dekat PM tu macam tak apa sedap. Bagi Kak Mas lah, ataupun TikTok. So kita akan tarik drag customer tu ke WhatsApp juga. So itu antara lokasi yang terbaik lah. Tapi dia ikut produk lah, ikut bisnes. Macam kita Kuku ni paling sesuai dekat WhatsApp lah. Sebab kita nanti WhatsApp, nanti kita akan share link e-brand store kita. Okay, next. Okey, yang ni contoh WhatsApp business lah. Okey, so Kak Mas baru je apa nama benda tu? Baru format phone. So WhatsApp biasa dengan WhatsApp business Kak Mas memang totally zero lah. So yang ni sebab tu tak setting pun lagi Kak Mas punya WhatsApp business dengan WhatsApp biasa. So Kak Mas share apa yang ada dekat WhatsApp business. So mungkin boleh guna info-info ni, mungkin terlupa apa yang boleh guna dekat WhatsApp business. Okay. So apa yang boleh buat dekat WhatsApp business ni, kita ada business tool. Lepas tu kita boleh set up kita punya business. Apa nama, kita boleh letak maps, e-brand store kita, lepas tu kita boleh share pasal info pasal business kita. So orang tengok kita punya detail tu dah tahu dah. Okay, dia ni jual kuku. So lepas tu WhatsApp business pun ada apa nama, away message. Maknanya kalau macam WhatsApp biasa, WhatsApp personal tu dia tak ada. Maknanya kalau customer ataupun prospect WhatsApp kita, dia tak ada macam kalau kita tak jawab terus, lambatlah. Kalau WhatsApp business ni dia boleh kita setting away message tu. Okay. Lepas tu shortcut untuk reply. Sebabnya sebagai contoh, betul, WhatsApp Business ada auto reply. Okey, lepas tu okey, sebab tu untuk shortcut. Shortcut tu macam sebagai contohlah, customer selalu tanya pasal Kintok. So kita nak explain pasal Kintok. Sebagai contoh kita run FB ad. Lepas tu promo yang Kintok 66. So satu hari tu 20 customer tanya pasal Kintok 66. So kita nak cepat, kita just apa nama, buat ayat
ayat copywriting siap-siap. Okey, ditanya pasal tangki. So kita tepek, tepek, tepek. So tak perlu kita nak tarik panjang-panjang. Yang tu kelebihan yang ada dekat WhatsApp business lah. Lepas tu ada greeting message. Kalau macam customer tu pertama kali, prospek tu pertama kali WhatsApp kita. Lepas tu selepas 14 hari dia tak WhatsApp kita dah, dia akan remind lah. Macam tu. Selain daripada tu dia ada tak mengetahui metrik. Yes, copy and paste CW. Betul lah Abang. Okay, itu. Next. Okay. Lepas tu, dekat WhatsApp business juga dia boleh create group, copy link. Lepas tu, broadcast kepada pelanggan. Boleh setkan label. Sebagai contoh, kita ada yang bertanya, kalau kita tak buat label, kita akan lupa. Biasalah kita manusia kan. Okay, sebagai contoh lah, kita buat label tu, prospect kintok. Prospek apa nama si model. So yang tu untuk kita tahulah, yang tu untuk kita, reminder untuk kita. Macam tu. Lepas tu kita boleh startkan message untuk rujukan masa depan lah. Maknanya okey, info-info penting. Sebagai contoh link, sebagai contohlah sebelum ni tadi ada share link YouTube kan, link YouTube. So kita boleh startkan message tu. Lepas ni kalau ada new and e-join, so kita boleh share je maklumat tu. Kita boleh check balik dan boleh bagi link YouTube tu. Tu sebagai contoh lah. Okey, lepas tu next. Okey, yang ni kamu nak share 10 teknik marketing guna WhatsApp sahaja. Nak tahu tak? Boleh komen dekat chat. Nah. Sambung ni. Tak sempat lagi, tak sempat lagi. Apa nama suruh. Thank you. Oh, ada orang eh. Kadang-kadang sama cakap sorang-sorang ni. Nervous. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Okay, next. Next. Okay. Satu WhatsApp web. Siapa yang biasa guna? Not smarty. Siapa yang biasa guna WhatsApp web? Macam Kak Mas, memang suka. Saya buat. Yes. Kak Mas memang suka guna. Yes, tengah guna ni Kak Mas. Yes. Sebabnya Kak Mas memang selalu kalau Kak Mas guna telefon, type guna telefon memang typo sana sini. Memang typo sana sini. Yang itu masa kita zaman muda sikit, kita beritahu ke orang-orang lama-lama, kata oh, taip pun salah. Sekarang ni kita dah di zaman itu, taip pun salah. Padahal dah baca sebelum kita enter tu, kita dah baca tapi tak tahu kenapa dia akan jadi salah. So Kak Mas dah sampai dah zaman tu. So kalau guna WhatsApp web tu, guna WhatsApp web tu okey. Sebab apa kita nak reply dekat customer yang 20 orang bertanya pasal kintop 66 tu senang. So Kak Mas suka WhatsApp web. So kalau siapa yang tak pernah lagi guna WhatsApp web, Kak Mas suggest guna WhatsApp web. Sebabnya lagi senang dan rasa macam tak nak dah guna telefon. Maknanya time nak buat kerja tu memang guna WhatsApp web je. Dia senang je. Awak dekat WhatsApp telefon tu, WhatsApp telefon tu linkkan dengan awak punya laptop. Betul. Sekarang orang memang biasa guna WhatsApp web sambil kerja. Yes, betul. Okay, next. Nombor dua. Okay. Nombor dua ni, kita boleh invite prospect join WhatsApp group. Okay. Sebagai contoh, awak create satu WhatsApp group untuk yang ni prospect lah, untuk prospect. Awak create satu WhatsApp group WhatsApp. Okey, lepas tu ajak kawan-kawan join WhatsApp tu. Sebagai contoh awak nak promote apa dalam tu ataupun nak chatting apa dalam tu, ataupun share pasal apa nama statistik COVID ke, maknanya bagi group tu happening lah. Ataupun okey, customer tu awak boleh addkan customer as it, apa nama? Customer yang dah ada produk kuku, yang dah ambil produk kuku dengan awak, awak letak dalam satu group. Kalau yang dia orang jenis tak kisah, okey, add dalam satu group. Lepas tu share. Dua minggu sekali share pasal kuku plus ke, ataupun tanya pasal share pasal apa nama kelebihan ke, ataupun sebagai contoh customer tu kalau nak asing-asing, sebagai contoh existing customer ni ambil penapis air. Okey, so dalam group tu semua yang dah ada penapis air. Okey, lepas tu buat lagi satu group untuk yang existing customer yang dah ambil penapis udara. So nanti dalam group tu info tu sambil-sambil tu kita cocok customer yang tu untuk ambil
upselling lah, produk lain lah, macam tu. So ataupun okay, boleh buat grup WhatsApp ni, awak mula-mula awak buat awak dengan husband dulu, lepas tu remove husband, lepas tu awak tepek awak punya copywriting. Sebab ni kakak percaya manager-manager akan share banyak copywriting, iklan, apa nama copywriting lah, penapis air, penapis udara. So apa kata untuk maknanya senang awak nak cari copywriting, sebagai contoh copywriting penapis air. Okey, awak buat satu grup WhatsApp, maknanya nanti dah remove husband, jadi tinggal awak seorang kan. Ha, tak nak remove dia pun tak apa. Okey, so buat tajuk tu seperti contoh CW, copywriting penapis air. Ha, macam tu. So semua copywriting berkaitan dengan penapis air yang manager awak dah bagi dekat grup, awak forward dalam tu. So nanti senang awak nak check balik, scroll balik copywriting tu. Ataupun nanti buat lagi satu copywriting penapis udara. Ha, so semua pasal penapis udara punya copywriting letak dalam grup tu. So nak iklan, cari je. Ha, semua produk, each product boleh buat. Ha, P10, Indatrio, semua boleh buat macam tu. So tu salah satu cara boleh guna. Kita boleh utilisekan lagi penggunaan WhatsApp. So next. Buat WhatsApp, buat grup WhatsApp untuk existing customer, boleh update promosi, betul. Dan sebagai customer buat apa-apa aduan, betul. Maknanya kita sebagai contoh customer kita dah buat WhatsApp group, customer kita okey mengadu, mungkinlah ada kan chatting customer kita tu dia mengadu dalam grup WhatsApp tu, air tak panas, air panas tak panas semua. Okey tak apa, kita pun terus live kat situ, kita kata okey tak apa. Apa nama saya buat report terus. So lepas 2-3 hari customer tu personal kita kata okey dah siap, dah okey dah. Okey kita suruh dia update dekat dalam group. Ah boleh tak update dalam group kata dah okey semua. So yang lain tengok tu mungkinlah dia kata oh okey. Dia pun macam selalu akan teringat-ingatlah. Okey akan referkan kepada kawan-kawan tu. Kawan-kawan dia yang lainlah macam tu. So yang ketiga ni mungkin ramai dah guna dan ramai dah lupa. Macam Kak Mas masa awal-awal WhatsApp.my ni guna, ada. Kak Mas pernah guna tapi macam dah lama. Lepas tu Kak Mas nak buat kelas ni, Kak Mas rasa alah, kenapa dah lama Kak Mas tak guna. Mungkin korang masih guna lagi tapi Kak Mas macam nak explore balik lah benda ni. So WhatsApp.my ni. Yes. Boleh buat. Okay. Apa nama? Boleh klik link WhatsApp. Okey, alamat dia www.whatsapp.my. Lepas tu kita boleh create link website kita sendiri. Sebagai contoh boleh klik next tak? So. Okey, ni yang link yang apa nama Kak Mas baru create sebenarnya. Sebab itulah tak nampak berapa orang berapa orang dah. Sikit je lah orang tu sebabnya Kak Mas baru create, baru nak jumpa balik sebenarnya benda ni. Sorry lah. Sebenarnya benda ni macam best lah. Okay, dia punya link dia daripada whatsapp.my tu Kak Mas jadikan sebagai contoh https orderpenapisair.whatsapp.my. So kita bagi link ni dekat customer. Okay, kita bagi link ni dekat customer. So customer tengok oh senang je nak ingat lah. So, daripada kita bagi www.whatsapp.my/601 berapa kan. Itu macam panjang. Kalau macam customer yang jenis tengok oh okay order penapis air .whatsapp.my ataupun beli penapis udara .whatsapp.my, macam lagi catchy lah benda tu. Lepas tu kat situ boleh kita siap-siap betul kena sign up dulu whatsapp.my. yes, www.whatsapp.my. tengok available ke tak, cuma adalah restricted dia tu, tak boleh letak perkataan produk macam apa nama brand macam kuku, tak boleh lah. Sebab tu Kak Mas yang dulu-dulu Kak Mas buat akak kuku, akak kuku.whatsapp.my macam tu. So yang ni boleh cuba. Yang ni create kat laptop. Rasa boleh je guna phone pun boleh cuba. Masuk dekat WhatsApp, lepas tu nanti linkkan dengan Facebook macam tu lah. Simple je. Dia tak susah pun nak create ni. So dulu macam pernah buat, lepas tu macam dah lama, lepas tu ni rasa macam boleh tu. Boleh, simple je Abang Wan nanti. Masuk dekat WhatsApp, www.whatsapp.my. Lepas tu nanti dia akan suruh masukkan email. Lepas tu masuk email macam simple lah. Lepas masuk email tu terus dia boleh simple sangat Bawan. Boleh next. Okay, yang keempat WhatsApp status. Status ni
kan selalu manager NCM update, selalu bagi gambar, gambar apa nama, gambar produk, video semua. So jangan biar benda tu berlalu begitu saja. Selalu dia bagi, NM pun selalu bagi kan, selalu bagi dekat group copywriting ke group kan, bagi guna je. Maknanya sambil-sambil kita guna phone tu kita update je. Sebabnya ada yang orang yang jenis suka tengok WhatsApp status. Macam Kak Mas mengaku Kak Mas memang tak sempat nak layan WhatsApp status. Tapi ada orang yang suka tengok. Maknanya kita punya update tu kadang-kadang dia komen. Kadang-kadang kita update status tu terus dia, yang ni berapa ringgit? Yang ni berapa ringgit? Macam kita macam tak percaya. Aku update status biasa-biasa je, ni gambar bukan yang tak perlu tunggu yang apa nama yang beria baru nak update, tak ada. Dia takkan ada yang macam perfect. Kalau gambar yang biasa-biasa pun tak apa, update je. As long as kita sentiasa update. Macam tu. Maknanya rasa macam kalau satu hari tak update tu rasa macam rasa bersalah pada diri sendiri. Macam itulah. So sentiasa update cuma kita ni orang bisnes jangan update pasal kucing mati ke ataupun pasal politik ke, yang tu memang pantang larang lah. Kita update pasal kerja kita, lepas tu kejap-kejap tu kadang macam kita nak cerita pasal family tu, yang tu okey lah. Sebab apa kita nak tarik orang ramai tengok kan, tapi jangan cerita pasal yang mengundang-mengundang lah. Yes, betul-betul-betul Abang Wan, wajib update status kat WhatsApp, wajib promo kuku, betul. Okay, next. Yang kelima. Okey. Yang ni yang kelima, kita bit.ly kan kita punya WhatsApp link. Yang ni kita punya WhatsApp link kan selalu kita guna www.whatsapp.my/6 patut nombor telefon kita kan. Okey. So macam ada juga yang kita nak bagi kita punya group yang group kepo kita. Sebab itu kita dah create group untuk existing customer, ataupun kita nak create satu group WhatsApp untuk prospect. So yang tu untuk bina kolam. So kita nak prospect join group tu. So kalau dia punya link, okay, boleh next tak? Dia punya link tak berapa cantik tau. Dia punya link, okay, yang ni original link. Kalau kita create satu group WhatsApp, dia punya original link dia akan jadi macam ni. Macam kita nak share dekat prospect kita, untuk orang masuk pun macam tak best lah dia punya link. Tapi kalau kita pendekkan link tu dan kita boleh customisekan link tu. Yang ni Kak Mal tak contoh je lah, jom meriahkan. So kalau awak ada idea, sebagai contoh lah. Kalau kita nak kata jom beli kuku macam tak best lah, orang memang takkan join lah. So tajuk yang boleh orang rasa macam catchy, ataupun awak nak buat recruitment, nak ajak orang join recruitment, so boleh buat jana income 5 angka. Maknanya daripada group WhatsApp tu pendekkan jadi https bit.ly/ jana 5 angka. Macam tu, jana income 5 angka pun boleh. Sebab kita boleh customisekan link tu kat situ. Yang ni masuk dekat www.bit.ly. Lepas tu boleh sign in dengan Facebook. Lepas tu boleh create. Yang ni pun simple. Boleh buat. Okay, next. Okay, yang keenam. Okey, yang ni tiga apps menarik di WhatsApp. Okey, yang ni biasa kita guna kalau time copywriting. Selalu kita copywriting kita, okey, ayat mendata je, tak ada pun huruf besar, macam huruf tebal, itali, yang palang kat tengah tu. Okey, so yang ni mungkin ramai yang dah tahu dan ramai yang lupa. So Kak Mas share balik, dan untuk peringatan Kak Mas juga sebenarnya ni, kalau Kak Mas tak buat kelas ni, Kak Mas pun lupa juga sebenarnya benda ni. Okey, so cara nak boldkan simbol, nak boldkan ayat. Sebagai contoh, nak guna yang tebal ni, nak tebal. Sebagai contoh, kintok RM66 sebulan. Macam tu kita nak besar, kita nak boldkan dia. So kita guna star. So kalau nak sengitkan dia, sengitkan tulisan tu, so underscore tulisan underscore, ataupun nak palangkan dia,
So tanda macam S, apa tak nama benda ni, tu untuk palangkan. Kak Mah ada pernah tengok orang buat pemasangan sepanjang 3KP, dia macam dia macam tiada pemasangan macam tu lah, dipalangkan. So maknanya kita kalau yang tak nak yang kita palang tu yang orang nak tengok kan. So dia buat macam tu memang menarik lah, macam Kak Mas rasa NM Rosmaizi punya copywriting. Kak Mas tengok dia gariskan apa nama iklan, apa nama ayat tu. So yang tu lagi kita nak tengok. So memang menarik lah bagi Kak Mas lah, bagi pendapat Kak Mas. So yang ni boleh gunalah. So next. Okey, yang ketujuh, posting guna gambar. Posting guna gambar. Ya. Rosmaizi punya iklan Kak Mah pernah tengok. Kak Mah tengok tau. Walaupun dari CCTV, Kak Mah tengok, Kak Mah like. Macam tu. Okey, posting guna gambar tu. Okey, sebagai contoh, awak guna WhatsApp web. Kak Mas macam promo WhatsApp web. Okey, awak guna WhatsApp web. Okey, yang ni pun Kak Mas sebelum ni kalau guna WhatsApp web kan memang Kak Mas ada isu. Macam mana aku nak scroll ke bawah tapi aku tak nak enter lagi. So sebenarnya ada cara. Tapi mungkin korang dah tahu tapi tak apalah Kak Mas share sebabnya Kak Mas pun baru tahu sebenarnya. Okey, sebenarnya kalau kita tekan enter dia akan jadi gambar tu habislah, naiklah macam kita enter, kita type enter. Tapi kalau tak nak enter lagi, maknanya kita nak menulis, kita kena tekan shift enter. So, gambar, okey gambar, lepas tu kita type, lepas tu nak type lagi perenggan ke apa semua. So kita tekan shift enter. So bolehlah menaik dengan gembira copywriting kita tu. So lepas shift barulah tekan enter, barulah dia pergi. Kita punya copywriting tu bersama gambar. Clear tak? Clear tak? Kalau clear boleh komen tak clear? Clear. Okay, clear. Baguslah semua. Humaira Ismail jelas. Ya, shift tu saya pun baru tahu Kak Mas. Yes, Kak Mas pun baru tahu. Kak Mas memang menghadapi dilema tu sebenarnya sebelum ni. Macam mana aku nak buat ni sebenarnya? Aku tak nak enter lagi. Aku nak buat copywriting tapi benda tu dah pergi dulu. So benda tu ilmu sama-sama lah. Kita share, Kak Mas share ni. So semoga bermanfaat. Yes, ramai yang baru tahu kan. Shift plus enter. So benda tu tak pergi lagi. Belum ni, bila tekan enter, dia terus post kan? Betul. Kak Mas pun macam, okeylah kita boleh taip dengan gembira tanpa benda tu pergi lagi. Macam tu. Okay, next. Nombor 8. Okay, posting guna video. Okay, posting guna video ni pun sama. Contoh awak nak posting, okay, link YouTube. Okay, copy dulu link YouTube. Lepas tu tekan shift enter. Lepas tu masukkan copywriting. Copywriting kita untuk, for example lah, awak punya tu, si model, penata udara si model. Dah daripada link YouTube awak kan. Okay, lepas tu copywriting untuk si model tu, lepas tu masuk link WhatsApp. Lepas tu tapi tekan shift enter lah. Lepas tu barulah enter. Baru dia pergi dengan gembiranya lah dia punya video tu. Dia akan jadi. Kalau tak dia tak jadi. Okay, clear. Boleh tekan nombor 9. Next, 9. Clear. 9. Next tu. Sembilan. Okey. Kak Mas ada PA apa nama malam ni. Jangan jealous eh. Okey. Nombor 9 ni broadcast message. Broadcast message ni memang sangat-sangat berguna lah bagi yang bukannya malas. Tapi kita fully utilize WhatsApp ni punya apa nama program. So tapi kita kena prospek kita tu kena save nombor kita. So macam ala-ala paksa dia save nombor kita dulu. Lepas tu kita pun save dia dalam satu broadcast group. So dia boleh 200.5. Satu group broadcast tu boleh 250 contact list. So nanti bila prospek tu dah save nombor telefon kita, kita boleh hantar mesej dekat dia, apa nama sekali klik je lah. Maknanya satu copywriting hantar ke 250 orang. Macam Abang Kam selalu buat.
Abang Kam ada ke malam ni? Abang Kam selalu kat Emas, rasa ramai geng-geng kuku ni ada dia punya broadcast. So selalu je hantar. Baguslah. Walaupun apa nama tu, dia selalu hantar dia punya broadcast. Sebabnya maknanya Kak Emas ada dalam dia punya broadcast message lah. Macam tu. So macam Kak Emas, kita buat okay, sebagai contoh broadcast customer. Sebab kita, kita manusia, kita lupa. Kita Abang Kam ada, yes. Kalau Mas tak reply ke Abang Kam, Mas tengok tapi tak sempat nak reply. Kadang-kadang reply best macam tu je. Yes, tengok. Semua orang dapat. Okay. Apa nama? Kita kena buat sebagai contoh prospek. Prospek yang tanya tu tanya penapis air, penapis udara. Kita buat asing-asing lah. Satu broadcast yang tanya pasal penapis air. Satu lagi broadcast message group untuk yang tanya penapis udara. Ataupun produk-produk, certain produk. Okay. So, nanti bila dia dah ambil, customer tu dah ambil, dia, so contoh 250 orang. Buat contohlah, contoh 250 orang. So daripada 250 tu, dah ambil dah bulan ni penapis air. So buang dia daripada broadcast yang prospek tu, masuk dia daripada dalam broadcast baru lah. Ataupun add dia masuk dalam grup yang kita nak buat grup WhatsApp tu. Macam tu. So nanti kalau dia dah masuk dalam grup grup WhatsApp ataupun broadcast existing customer, yang tu lain pula lah kita share. Kita share pasal produk lain pula. Dia dah ambil dah penapi air, kita share pasal penapi udara pula. Macam tu. Ataupun tanya pasal kuku plus dia, ataupun penapi air dia okey ke tak. Macam tu lah. Okay, tu nombor 9. Clear tak maknanya? Ada Kak Mas ada bagi tak gambaran-gambaran lah lebih kurang. Bukannya tu, maknanya gambaran apa yang awak boleh buat daripada benda ni. Kak Mas bagi contoh-contoh lah. Nampak tak? Clear. Okay, last. Nombor 10. Thank you. Nombor 10. Okay. So, nombor 10 ni kita boleh guna kita punya WhatsApp. Kita letakkan link WhatsApp tu dekat IG dengan Facebook page. Sebab ni kita punya tu tak ada business kan. So, kita letak. Sebabnya nanti senang. Orang nak, prospek nak bertanya tu, direct click je akan masuk ke kita punya WhatsApp. Macam tu. So, itu antara 10 kelebihan kita guna WhatsApp. So, yang apa nama next? Yang banyak lagi kita tak fully utilize. Next tu. So, sebenarnya ada banyak lagi. So, yang ni 10 yang common yang kita boleh apply dekat kita punya seharian. Dan Kak Mah rasa kalau kita buat, mungkin akan memang akan senanglah kita punya tugas harian kita dari bidang dari segi promotion kita update pasal. Sebagai contohlah, buat satu grup untuk memo saja, untuk satu grup tu kan. Okay, so nanti kalau ada customer tanya pasal memo, okey, kita nak refer balik. Oh okey, promo ni habis hujung bulan ni. So tak perlu dah nak tanya manager, tak perlu dah tanya MCM, sebab ni kita dah ada dah group kita siap-siap. Ataupun copywriting ke, ataupun gambar-gambar. So senang kalau kita organize, senang hidup kita lah. Maknanya customer minta tu, terus kita dah ada dah info-info tu semua. Sekarang pukul berapa? Kejap je kelas Kak Mas ni. Kak Mas dah habis lah Kak Mas punya slide. Sopi pun dah memanggil-manggil. So ada apa-apa nak tanya? Rasa-rasa. Boleh stop share tu. So rasa-rasa ada apa-apa soalan tak? Nak tanya. Rasanya semua clear kan? Sebabnya Kak Mas yang ni basic sahaja. Dan kadang-kadang macam reminder untuk kita semua.